betul-betul macam tu. Jagalah betul-betul. Rapat sikit, rapat sikit. Rapat lagi, rapat lagi, rapat lagi, rapat lagi. Sini, sini. Jangan Ana, sini. Jangan Ana. Sini, saya Ana. Cikgu tak sini. Ana, sini. Tu boleh buat pun. Ha, jom macam tu sini ah. Bola, lalu bukan macam ni. Balik macam tu. Tangan, tangan. Sung naik atas macam tu eh. Okey, ready. Eh, cepatlah. Kau jangan lepaskan orang tau. Jatuh orang nanti boleh patah tulang belakang tu. Tangkap atau tepis eh. Kenapa jangan sangat ni? Dekat-dekatlah sikit sini, sini. Okey, dah dah. Dah dah, okey, okey, okey. Okey, okey. Ready. Ready eh, ingat komand. Balik atas tinggi. Ready. Bola ke tengah. Go. Ambil bola. Ball first, ambil. Kasih lepaskan, kasih lepaskan. Main, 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 lepaskan. Main, ball first, main. Main, main, main. Misha, main. Misha yang duduk depan orang, Misha. Lepaskan bola tu. Forward pass. Forward pass. Your ball. Back, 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 forward pass. Back 10, atas line. Jangan pergi jumpa. Eh, shh.